Okey, teori dan praktikal agak menarik untuk kita bincangkan sebab benda ini ada kaitan dengan apa yang kita belajar dan apa yang kita ingin lakukan ataupun tindakan kita. So, bila sesuatu masalah datang ke dalam hidup kita, of course kita akan cari solusi. Sebagai contohnya, katakanlah kita punya masalah yang terbesar saat ini adalah masalah berat badan. Dan itulah yang bermain di minda kita hari-hari sampai kadang-kadang malam tak boleh tidur. Okay, so bila timbul satu isu, timbul satu masalah, maka kita, of course lah, kita akan mencari-cari solusi untuk selesaikan masalah itu. So, kita pergilah belajar, okay, kita cari sumber yang tepat, okay, kita belajar dengan sifu-sifu ke mana-mana yang boleh berikan tunjuk ajar. So dari situlah akan banyak input ataupun kita panggil sebagai teori. Okay? Kita akan dapat banyak teori tentang banyak. Mungkin dari segi pemakanan, okay, teori tentang teknik senaman. Dari situ kita akan memperoleh banyak ilmu tentang kalau pemakanannya, okay, nak masak macam mana, okay, macam mana kita nak dapatkan bahan mentah dia, okay. Teknik untuk kita simpan dalam peti ais contohnya, okay, itu sebagai contoh. Teknik senaman, banyak kita boleh dapat teknik senaman. Kalau nak sembang bak six pack tu boleh sembang. Okay, tentang senaman lengan, senaman paha. So banyak yang kita boleh bincangkan. Itu dari segi teori. Memang kita boleh sembang panjang. Cuma saya tak mau sembang bak teori lebih panjang dekat video kali ini. Apa yang saya ingin sampaikan di sini adalah praktikal. Ya, kalau kita nak sembang bab praktikal, ia adalah satu benda yang agak sukar untuk kita nak cakap. Sebagai contoh adalah, katakanlah seseorang itu merokok, okay, dan dia memang cari teori untuk nak berhenti rokok, beli ubat itulah, okay, beli akar-akar kayu lah, macam-macam lah. Dia pergi cari sumber, baca buku macam mana nak berhenti merokok. Tapi itu teori. Tapi bab nak berhenti rokok tu ingat senang ke? Kita panggil praktikal lah. So saya akan share macam mana kita boleh praktikkan teori yang kita belajar. Yang pertama sekali, of course, saya bagi dalam contoh tentang merokok lah, macam tadi tu. Katakanlah seseorang itu merokok dan dia ingin berhenti. Okay, dia dah belajar banyak ilmu, tetapi kalaulah dia punya environment, dia punya kawan-kawan, okay, masih lagi merokok, memang agak susah untuk berhenti merokok. Contohnya macam dia nak berhenti merokok, tapi kawan masih lagi bagi kat dia. Okay, suasana dia duk tengok hari-hari, macam mana dia nak berhenti? So dialah kena berhijrah untuk mencari satu environment yang baru. Begitu juga dalam proses turun berat badan. Okay, antara teori yang kita dah belajar banyak tentang pemakanan, okay, tentang aktiviti senaman. Tetapi kalau environment kita masih lagi sama, masih lagi tidak mahu ambil berat soal pemakanan, okay, pemakanan yang masih sama, okay, malas bersenam. So macam mana kita nak praktikkan teori yang kita belajar macam mana? Sebab kita tidak ada platform yang betul. Kita dikelilingi oleh suasana atau environment yang negatif. So dia punya kesimpulan ialah untuk praktikkan teori yang kita belajar, kita perlu ada satu platform yang tepat. Ataupun dari segi bahasa lain, environment lah, suasana itu. Kita kena mencari. Kita kena cari kawan yang betul. Okay, kawan-kawan yang mindanya positif, nak menjaga pemakanan, nak melakukan senaman yang konsisten. So kita nak kena cari environment yang macam tu, barulah mudah untuk kita praktikkan teori yang kita belajar.
Okey, semoga manfaat.